Perkembangan sukan, Presiden Persatuan Sepak Takraw Malaysia PSM Datuk Seri Ahmad Ismail dan dua lagi calon dari Malaysia tetap bertanding untuk jawatan Presiden Persekutuan Sepak Takraw Asia ASTAF, Naib Presiden dan Ahli Majlis Persatuan ini. Pemilihan penggal 2021-2025 dijadual berlangsung hari ini secara maya. Tegas Datuk Seri Ahmad Ismail, keputusan untuk bertanding jawatan tersebut atas dasar cinta yang mendalam kepada sukan tersebut. Namun beliau tidak menolak ada beberapa pihak cuba menggagalkan niat murninya itu. Setakat ini saya maintain lagi, kerana saya lazimnya akan bincang dengan sahabat-sahabat saya, sama ada nak tarik atau tidak. Saya kalaulah saya nak tarik pun. Tapi lain ni saya pun tak tahu sah tak sah. Undi dah kononnya jalan. Kongres tak lagi tapi undi dah buat ni. Tambah beliau, sekiranya Kongres diteruskan juga, pihaknya akan mengambil tindakan undang-undang sewajarnya kerana didakwa berlaku pelanggaran Akta Tubuh Persekutuan Badan Sukan Antarabangsa yang mengawal sukan sepak takraw. Saya dan beberapa kami negara-negara juga telah pun bersetuju. Seandainya Kongres ini, sorry Mr. Halim, I'm your good friend and still is, diteruskan juga kerana nak tunjuk kuasa you, kami sanggup pergi sehingga ke arbitration. We will try to take, kami akan terus untuk menyatakan bahawa Kongres yang nak dilaksanakan ini should be declared null and void berdasarkan not only the discrepancies, lebih-lebih lagi the violations of the constitution. Kongres itu sepatutnya dijalankan pada tahun lalu namun terpaksa ditangguhkan berikutan pandemik COVID-19.